在场的所有的兄弟姐妹，所有的火箭队，大家早上好。Good morning to us and every one of you. Today is the domination of the G13, which marked the beginning of a new Malaysia. And this is the time that we formed the new government with new policy, which offer us new hope. 今天象征的第十三届全国大选正式开始。让我们在这一次最后的短短15天里面，有一个干净、公平的选举，确保马来西亚在这一次实现改朝换代、告别腐败的理想，好不好？这15天分秒必争，这15天是我们等了56年后的最后15天，所以每一天，让我们全民开动，让今天成为历史上值得我们骄傲的一次。而今天早上我们看到所有的报纸，很多人都很担心，都在问到底火箭可以不可以用。我们这一次不管它是火箭还是月亮，如果它不给我们用火箭，我们从今天早上开始一天天唱月亮代表我的心，唱到5月5号。我们要告诉全世界，月亮就是火箭，火箭就是月亮，反正都是一样。因为火箭明明白白我的心，火箭月亮和眼睛。Ramai orang tanya boleh tak kita pakai roket setelah 47 tahun, tiba-tiba pendaftar pertubuhan kata tak boleh pakai roket. Semalam Lin Kik Siang nangis 2 kali. 72 tahun saya tak pernah tengok dia menangis, tapi dia nangis 2 kali kerana roket dilarang diguna. Inilah dia kezaliman Barisan Nasional. Inilah dia yang pemilihan raya kotor, di mana kita mesti pastikan perkara sedemikian tidak berlaku. 火箭用了47年，他说突然间不能用，没有听审就审判，完全没有开会马上审判不能用。不过今天早上我给大家一个好消息，早上6点多我收到消息，社团出征官昨天半夜写一封信来， finally 他们觉得他们的决定已经引起全民公愤，人民要化悲愤为力量，所以现在他怕了，今天早上可以用火箭了。全民的力量，因为你们在 Facebook 骂得够厉害，整条狗鼻梁全部能骂到完，我们就从今天骂他骂到5月5号，确保这种事情不会再发生。所以无论如何，这一次是我们最后一次人民的救国的最后一次机会，所以今天早上，让我们一起实现你身上这一件衣服的力量和宏愿。就是新政府新希望，印尼咖喱了，好不好？让我们再一次啊，改朝换代，告别腐败，谢谢大家。
setelah selesai di Semak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan bahwa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P060 Taiping adalah seperti yang berikut. Dato' Tan Yan Ho, Barisan Nasional. Ra Kwa Min, DAP. Bahagian pilihan raya N16 Kementing. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi tengah Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada dua orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bahagian Pilihan Raya N16 Kementing. Mereka telah mengumumkan kertas penamaan.